Hai, saja nak share sebahagian koleksi skel 1-3-2. Okey, kita mula daripada lori man. Nah, ini skel 1-3-2. Body metal, tayar getah. Apa tu, ada part plastik sikit tau, panjang. Double axle. Rim chrome. Fuh, memang smart. Bum, bum, bum. Dulu masa kecil-kecil suka sangatlah kalau dapat lori. Kenapa? Sebab lori ni besar. Seronok main. Oops, ada parking. Okay, nice. Okay. Tanker. Volvo. Glock Throttle SL FH12. Tak boleh nak close up. Sangkut lori parking rapat sangat. Boleh ikut macam ni. Ha, ini single XL je. Uff. Masih ada tangga tu kat belakang. Fuyo. Okay, untuk trailer skinnya pula. Ini skala 1-3-2. Sama. Single XL. Smart. Smart. Ekor boleh cabut ni. Ekor dia boleh cabut. Ni pun tayar getah. Body metal. Skin yang original. Skala 1-3-2. Brand Welly. Atas ada. Ada saruf. Reverse, reverse, reverse. Set the Volvo. Okay, untuk trailer ni, trailer Scania, pintu kontainer belakang ni boleh buka tau. Buka kiri kanan. Boleh buka. Isi dalam sikit. Tak nampak gelap. Tak salah lampu. Tengok, dekat ekor dia siap ada tulis lagi. Long vehicle. Ini boleh kata agak detail lah. Skala 1-3-2 Welly ni agak detail. Tengok ada punya lampu. Tak lampu. Lampu brake dengan lampu signal. Sama kiri kanan ada. Okay. Rim chrome. Tayar getah. Nak besar punya logo Scania. Nampak. Masih ada tongkat lagi lah. Gerak. Saya boleh stand lagi. Okay, lepas tu ni skinnya ada bezel. Skinnya ada bezel. Tak, belakang ni macam mana? Tayar getah. Rim chrome. Skinnya R730. Putih dan merah ni sama. Okay. Skinnya memang smart. Tapi yang ni dah tak ada dalam market. Model ni dah tak ada dalam market. Ini pun koleksi peribadi. Ke 7730. Dalam boleh nampak steering tak?
Skinnya memang smart. Dah lama dah tunggu. Lama sangat dah tunggu. Skill 132 masuk kepala saja. Memang smart. Lori ni kan, saya tak tahu kenapa, tapi kalau kalau lori ni dia parking, mesti dia parking rapat macam ni kan. Rapat sangat sampai sampai kadang-kadang dah nak bercium dah. Rapat gila, tapi memang respect lah siapa yang apa ni, respect lah pada semua pilot lori, bas, orang parking memang rapat ngam-ngam macam ni ha. Kalau parking memang rapat. Itu pun kalau korang perasan lah. Saya biasa perasan dekat depot lori, dan kalau nampak ada lori-lori berhenti makan tepi jalan ataupun dekat R&R, memang parking rapat-rapatnya. Bas pun sama, parking pun memang rapat-rapat sangat. Tapi confirm tak accident. Smart kan? Bila ada lori banyak ni smart tu. Nampak. Dia bila dia sama scale, duduk sama-sama, memang nampak hampir perfect. Okay, yang ni kereta. Kereta ni pun skill sama 132. Ha, yang ni sebahagian yang saya dah unbox. Okay, ada Subaru Evo 7. Okay, Evo 7 ni right handed driver. Okay, macam kat Malaysia lah. Okay, sama juga dengan Evo 10 ni. Evo 10 ada 4 color, putih, biru, merah, kuning. Semua driver sebelah kanan macam kat Malaysia. Okay. Yang Evo 4 color ni, Evo 10 4 color ni boleh dapat lagi dalam market. Harga pun tak mahal, RM35 sebiji. Skill sama 136. Pintu depan boleh buka kiri kanan. Subaru ni pun sama, pintu depan boleh buka kiri kanan. Okay, macam Evo 7 ni, yang ni dah last yang ada. Dekat supplier pun dah tak ada dah. Okay, ni McLaren. McLaren ni best. Driver kat tengah macam F1. Ni McLaren tahun 95, tapi masih elegan. So, walaupun sekarang dah masuk 2020. Pintu buka atas tu. Smart. Tayar getah, body besi. Okay, ini Porsche GT3. Ini dah hampir tak ada dalam market sebab dia pun dah keluar lama, bukan 2 tahun. Pintu boleh buka. Driver sebelah kiri masih ada kangaroo bar kat dalam. Kangaroo bar. Hitam. Lining orange. Smart. Okay, ni GT2. Ini baru masuk dalam market. Baru masuk lebih kurang 2 bulan. Dia ada 4 color, tapi saya sempat ambil satu je dulu buat masa ni. Lagi 3 color next time. Kumpul modal dulu. Driver sebelah kanan. Gelap. Rim hitam legam. Nampak. Dia punya hood depan ni ada macam apa ni? Stiker carbon fiber.
Okay, lepas tu yang dah tak ada dalam market, GTR R35. Simpan dulu Porsche. Kan cala kan. McLaren pun simpan. R35 ni, ini je yang ada, yang sempat saya simpan. Yang lain dah habis terjual, alhamdulillah. Lepas tu ni dekat supplier pun dah tak ada dah. Ada dua color ni je tinggal, dark grey dengan maroon. Driver sebelah kanan, macam kat Jepun dan Malaysia. Smart, smart, smart. Skala 136. Yang ni tak jauh beza dengan skala 132. Dia punya beza pun tak ketara sangat lah. Still boleh buat drama, still boleh meshkan dia. Nah, letak sebelah pun tak jauh beza lah. Hampir tak ada beza 132 dengan 136. Pom pom. Rim dia pusing. Pull back. Oh, accident. Sekian preview untuk kali ni.